Hai, Assalamualaikum. Okey, sekarang dekat tangan sis adalah Maura Insta daripada Bea Hijab. Okey, ini daripada material Korean Moss Script. Sangat-sangat nak pakai sekali sarung saja. Paling best dia tak perlu gosok pun. Tak payah guna pin. Okey, lepas tu boleh kemaskan dekat bahagian bahu. Nak buat labu boleh. Sini. Ataupun sikitkan. Senang sangat nak pakai. And dah siap. Ingin rasa hati berbisik untuk melepas keresahan dirimu. Oh cantik, bukan ku ingin